السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا إلى صراطك المستقيم اللهم فقهنا وفقه أهلنا وأولادنا في دينك اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ولا حول ولا قوة إلا بالله Al-Aliyil Azim Al-Azizil Hakim Wa ba'du -ba tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat Yang bersama pada petang ini Rahimahumullah Dan eh, saya minta maaf sekali lagi Minggu ini juga kita terpaksa alih sedikit jadual kita ke hari selasa petang ini Moga kalau tidak ada halangan pada minggu hadapan Kita akan balik semula pada hari Senin insyaAllah eh, Jam 3.30 petang uh, hari ini insyaAllah kita akan sambung pada tajuk yang seterusnya daripada bacaan kitab Safinatun Najah ini. Nah hari ini kita akan masuk pada tajuk <coughs> persoalan air ya, eh? persoalan air. Itulah tentang persoalan al-ma'ul -al qalil wal-ma'ul kathir ni, eh? air yang banyak dan juga air yang sedikit ni. Eh? Ini tajuk yang sepatutnya pada hari inilah. Cuma ada sedikit persoalan dan perbincangan tentang uh, tajuk wuduk ia apabila kita sebut tentang niat wuduk itu sebagaimana disebut dalam muka surat yang ke-17 itu kan disebut mahal luha tempat niat itu adalah di hati dan waktu niat wuduk itu adalah ketika membasuh muka jadi ada yang bertanya tentang habis itu bila kita tempat ataupun masa niat itu adalah pada ketika membasuh muka. Eh, Dia panggil niat mu'tabarah, niat yang dikira, niat yang akan mensahihkan wuduk itu ialah mesti ketika permulaan basuhan muka. Jadi macam mana bila kita basuh tangan, eh, basuh tapak tangan dan ketika kita kumur mulut eh, dan juga ketika kita masukkan air ke dalam hidung itu di macam mana eh, persoalan niat ketika itu adakah kita basuh tu dalam keadaan kosong daripada niat baik yang pertama jawapan pada persoalan ini eh, sekiranya seseorang itu dia niat eh, niat wuduk itu daripada permulaan basuh tangan itu dan ketika membasuh muka masih lagi hadir niat ha ini tidak ada masalah langsung eh jadi dia niat eh, masa basuh tangan tu dia niat ayatul wudu ayatul fardhu wudu ketika basuh tapak tangan. Kemudian dia kumuk mulut dan dia basuh hidung, dia, dia masukkan air ke dalam hidung. Kemudian masa basuh muka tu, dia niat, maksudnya niat itu masih hadir lagi. Jadi ketika basuh muka tu dia niatkan lagi sekali ataupun dia masih hadir niat dia, aku basuh ini tu wudu. ini situasi yang tidak ada masalah. Ini tidak ada masalah. Maksudnya sebab apa dia dah niat daripada awal maka basuhan tangan tadi pun masih dikira sebagai basuhan wudu sebab sebab dia basuh tangan dia kumur mulut dengan niat itu semua adalah kerana melaksanakan ibadat wudhu dan pada masa yang perlu untuk wujud niat yang muktabal itu niat yang dikira itu masih hadir niat dia dan masih ada istihdar masih ada niat itu dalam hatinya okey yang kalau dia tak niat langsung dia basuh tangan saja masa dekat muka saja baru dia niat maka di sini akan jadi basuhan itu tidak dikira sebagai basuhan termasuk dalam basuhan wuduk lah sebab dia tak ada niat apa-apa langsung jadi dia basuh macam biasa ini tidak ada hal jadi masa dekat muka saja baru dia niat maka itu sah wuduknya tetapi ada uh, apa basuhan itu akan dianggap sebagai basuhan biasa sebab apa? sebab tidak hadir niat tidak ada niat daripada awal jadi bagaimana cara dia uh, ini disebut oleh Al-Imam Al-Bajuri rahimahullah yang dalam kitab beliau Hasyiah Al-Bajuri pada fik Syafi'i ini tu Syekh kata qala rahimahullah jadi Syekh kata wal ahsan nah tapi tadi Syekh kata ada pun cara yang terbaik ni nah, ini cara terbaik untuk kita amal ni kita wal ahsan yang terbaik an wiyah awalan as sunnata faqat nah, jadi Syekh kata yang paling elok pada permulaan dia basuh wuduk tu eh, dia basuh tangan dia tadi basuh tapak tangan eh, Di lidah ni kita sebut bismillah lah sebab tu sunat eh, wuduk Bismillahirrahmanirrahim. ketika kita basuh tu kita niat ini basuhan sunnah. Eh, basuhan sunnah wuduk eh, kita niat ha, kita niat semata-mata ini basuhan sunat ketika wuduk ya eh, aku basuh tangan ni basuhan sunat ketika wuduk jadi niatnya tu dia niat ini basuhan yang sunat a ha, ayyanu awalan as sunnata faqat keadaan yaqulah contohnya eh, seperti dia berkata nawaitu sunan wudu ha, jadi aku berniat melakukan perbuatan sunat dalam wudu ha tu ketika kita basuh tangan jadi dia sambunglah ha, dia bila dia ada niat pada awal buat basuhan sunat wudu ha, ketika basuh tangan kemudian dia kumuk mulut kemudian dia masukkan air ke hidung kemudian summa kemudian ha, selepas pada itu iyyan wiyya inda awwali ghaslil wajhi dan ketika permulaan dia membasuh wajah eh barulah dia niat eh summa yanniya inda awwali ghaslil wajhi an niyatal mu'tabarah ha niat yang mu'tabar itu Ini niat yang wajib barulah dia niat ketika basuh basuh muka eh permulaan basuh muka itu cara yang disebut oleh Imam Al-Bajuri untuk menyelesaikan masalah tanya tentang eh, perbincangan tanya. Habis itu kita nak niat macam mana pun ke awal. Jadi kita sebut ketika membasuh tangan itu kita niatkan ni niat basuhan sunat. kita niat nawa itu apa? Saya kata apa? Apa ka'an yan ka'an yaqul nawaitu sunan al wudu. Aku berniat, nah, hati kita ni aku basuh ni melaksanakan sunat wudu. Jadi bila kita kumuk, terhasillah kumur tu dengan dikira sebagai kumuran daripada sunnah wudhu ketika kita sedut dalam hidung apa air ke dalam hidung juga dikira sebagai eh, apa melakukan perkara sunat dalam wudhu dan bila sampai pada masa untuk basuh muka barulah kita niat-niat yang wajib itu ha. inda awwali ghaslil wajh kemudian pada permulaan membasuh wajah barulah dia niat niyah al-mu'tabarah niat yang yang dijadikan niat yang dikira tu pun niat utama ataupun niat yang farbu tadi ataupun niat yang menjadi rukun ini ketika uh, kita basuh muka tu barulah kita niat nawaitu raf'al hadas ataupun barulah kita niat nawaitu farbal wudu ataupun nawaitu al wudu ataupun nawaitu istibah hatta as-salah jadi niat yang muktabar itu ketika permulaan basuh muka dan ketika permulaan kita basuh tangan tapak tangan itu kita niat melakukan niat sunan al wudu niat melakukan sunnah wudu wallahu alam ini yang disebut oleh al imam al bayyur rahimahullah boleh apa sahabat-sahabat rujuk di bahagian syarah niat syarah niat wudu oleh al apa oleh eh, fadilatul syekh rahimahullah itu persoalan bagi persoalan tentang niat untuk ketika melakukan perkara-perkara yang sunat sebelum daripada membasuh muka ya eh? wallahu baik hari ini kita sambung kita tengok pada muka surat yang ke-19 muka surat yang ke-19 perbincangan tentang uh, kadar air uh, dua kolah dan yang kurang daripada dua kolah, iaitu air yang sedikit dan air yang banyak kita baca dulu qala asy-syaikh berkata tuan Syekh atau pengarang al-musannif qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa ulumi masyayikhina fid daraini amin faslun al-ma'u qalilun wa kathirun ha, fasal pada membincangkan mengenai hukum hakam bagi air kita tengok terjemah bawah tu sambil-sambil kita baca yang atas tu kita tengok terjemahan dia ha, air itu eh yang ni air mutlak itu qalilun wa kathirun terbahagi kepada dua bahagian di sisi syarak iaitu air yang sedikit dan air yang banyak ok air ini air mutlak ni air ni dalam pembahagian apa di sisi mazhab masyafi'i kita kelaskan kepada dua itulah air yang sedikit dan air yang banyak ini qalilun wa kathirun eh, sedikit dan banyak al qalilu jadi air yang sedikit itu madunal qullataini apa yang kurang eh duna tu kuranglah eh kita jangan kurang daripada dua qullah eh kurang daripada dua dua qullah eh jadi yang dikatakan air yang sedikit yang kurang daripada dua kulat eh, dua kullah, eh? kulah eh, kata ni bekah lah bekah tu simpan air eh? wal ni wal kathiru kulatani fa aksar ada pun air yang banyak pula yang dikatakan air yang banyak eh, air yang banyak di sisi syarak ini ialah air yang sampai kepada kuantiti dua kulah eh, eh fa aksar eh? yang mencapai Kadar dua kullah dan ke atas. Ha. Air yang banyak pula ialah air yang sampai kepada kuantiti dua kullah. Ha. Maka begitulah juga halnya sekiranya air lebih banyak daripada dua kullah tadi. Jadi yang sikit yang kurang daripada dua kullah. Bahasa kita sebut kullah lah. Yang banyak air yang banyak yang lebih daripada dua kullah. Jadi setiap satu air yang sedikit dan air yang banyak ni ada hukum. Ada hukum yang khusus bagi setiap satu itu. Sebelum pergi pada hukum, eh, Al-Qalilu yang jusu semua tu, kita terang dulu eh, ukuran dua kolah. Eh, dekat nota kaki tu ada disebut kan, dari segi kiraan beratnya eh, dan kebiasaannya beratnya ni akan apa samalah bila air ni dia akan sama dengan kiraan apa kilogram ni sama dengan liter lah secara tepatnya ini diambil daripada uh, kitab yang disusun oleh uh, Profesor Asyik al Dr. Ali Jum'ah Hafizullah uh, Mufti Mesir yang lepas dan ini apa apa yang sebagaimana yang bertepatan dengan majma' buhus al-islami hadir al ni dua kolah di sisi jumhur ulama' adalah menyamai 191.25 kg. kilogram lebih kurang masa kita kata lebih, -lebih kurang ya. 100 apa 91 liter. Ha, itu sudah mencapai dua kolah. Dan bab kolah ini dalam mazhab Syafi'i dia sebut apa takribi eh takribi maksudnya anggaran. Maksudnya kalau kurang sikit-sikit tu boleh dimaafkan. Jadi kita ambil kira lebih kurang masa kalau sampai 190 satu liter ke atas itu sudah dianggap sudah cukup dua kolah sudah masuk dalam kategori air yang banyak. Okey. Itu ukuran dia eh, mengikut mazhab jumhur eh. Manakala di sisi para ulama mazhab Imam Abu Hanifah pula adalah sebanyak 203.1.25 kg. Ha, adalah beza sikit-sikit. Imam mazhab Syafi'i 191.25. Eh, sebab apa dia datang kiraan B tu? Sebab satu kula eh, di sisi kiraan semasa ni Jumlahnya 95.625 kilogram eh, 95.625 kilogram Itu satu kula Jadi dua kula dia akan jadi 191 Cuma yang biasa kita ni bila di rumah Bekah kita ni biasanya kita orang buat kolah di rumah ni kita buat yang 1/4 tu lah kan apa apa segi 4 ni kalau ukuran bekas dia buat kolah tu segi 4 anggaran dia mestilah kalau ukuran yang dikatakan dua kolah itu dua kolah ni dia mestilah zira'un wa rubu' eh, sehasta dan 1/4 maksudnya 1 1/4 hasta zira'un wa rubu' tulan dia punya panjang dia wa ardan dia punya lebar dia wa umqan dan juga kedalaman dia kita kata panjang lebar dan dalam itu kalau mencapai 1 satu, 1/4 satu hasta sudah dikira mencukupi dua kolah kalau saiz bekas kita tu bekas kita tu bekas petak jadi dia punya eh, lebar dia satu suku hasta dia punya panjang dia pun satu suku hasta dan kedalaman dia pun satu suku hasta sudah mencukupi dua kolah itu ukuran dua kolah dengan zirok ni jadi zirok ni pula berapa daripada rujukan yang sama daripada kita Al-Makayil Wal-Mawazin tadi dia punya ukuran yang kata satu zirok ni ambil lah ambil boleh tersebut siap-siap kira tu eh, kalau satu hasta tu enam puluh satu perpuluhan 834 cm. Ha, ni secara tepat terus lah kan. Yang kata satu hasta ni. Satu hasta di sisi ukuran mazhab imam syafi'i. Dengan kadar kiraan semasa ni. 61 perpuluhan 834 cm. Ha, jenuh piukur lah. Ha, dia anggaran lah. Anggaran. Jadi kalau kata satu, satu perempat. Last sekali dia akan keluar panjangnya, lebarnya dan dalam kolah yang kita buat itu sekiranya mencapai 77.2925 cm. Maksudnya kalau bekas kita tu panjang dia 77.3 cm apa kita pi sampai apa sampai, sampai belakang tu. Kita ambil kira mudahlah 77.77 setengah .77 ataupun nak bagi mudah lagi kita kira 80 cm eh, bekas kita tu lebar dia 80 cm panjang dia 80 cm dan dalam dia pun 80 cm penuh ayak dalam tu sudah dikira mencapai dan lebih daripada dua kolah eh, saya ulang sebut anggaran dia 77.29 maksudnya 77.3 kita kata 78 cm lah eh, 78 cm panjang dalam dan lebar maka sudah mencapai ukuran dua kolah sekiranya air itu ditakung dalam bekas yang petak bekas-bekas yang apa murabba bekas yang bersegi empat ini jadi yang bulat dan sebagainya kita guna kaedah matematik lah anggaran dia contoh kalau ustaz panjang dia 100 lebar dia apa 40 ha, tu kita kira lah dia punya kiraan tu kali-kali tu yang penting mesti capai dengan jumlah yang sama dengan satu satu perempat hasta panjang, satu satu perempat hasta lebar, satu satu perempat hasta dalam. Okey, mesti capainya itu. Capai kadar itu sudah dikira mencapai dua kolah dengan syarat penuh bekas tadi. Yang garang dia kita sebut nak mudah cerita dia 80 kali 80 kali 80 confirm eh, sudah mencapai dan mencukupi kadar dua kolah maka dia dah termasuk dalam kategori al-ma'u al-kathir eh, air yang banyak ada pun kurang daripada itu ni eh, tak cukup daripada itu kira air yang sedikit baik kita sambung baca dekat matan tu tuan-tuan al, -qali, al qalilu jadi air yang sedikit eh, al-qalilu yang akan berubah menjadi najis eh, saya baca dulu kita eh, tengok terjemahan dia al-qalilu yang jusu biwuku'in najasati dengan semata-mata jatuhnya najis fihi jatuhnya najis dalam bekas tersebut wa in lam yataghayyar walaupun tidak berlaku perubahan hmm. jadi sekiranya air itu kategori dia air yang sedikit air yang tak cukup dua kolah jadi dia kira air sikit jatuh saja waqa'an najasah wuqa'an najis jatuh saja najis terus dihukumkan mutan najis terus dihukumkan mutan najis ni kita bincang dalam mazhab Syafi'i lah ni ni kita bincang mazhab Imam Syafi'i wa illam yataghayyar ni walaupun tidak berlaku perubahan nah, sebab apa sebab dia air sedikit kemudian bersentuh dengan najis disebut wukuk ni bukanlah semata-mata tenggelam eh asal dia bersentuh dengan najis air tadi eh maksudnya najis mendatangi air tadi kita ada yang dalam bali kita tu tak cukup dua kolah jadi apa datang eh, najis pada air tadi yang bersentuh kemudian dikeluarkan balik tak tenggelam pun nah, dah bersentuh tu sudah memadat jadi kita waqa' telah berlaku telah jatuh najis pada air tadi sudah cukup untuk mengubah kepada hukum air mutan najis walaupun tidak berlaku perubahan dan perubahan sebagaimana yang kita maklumlah perubahan tu diukur dengan kalau najis tu masuk secara zahir, adalah nampak ni, tak berlaku perubahan pada tiga sudut ni, warna, rasa dan bau, ianya tetap dikira mutanajis. najis. itu air yang sedikit. Jadi, kalau setitik air kencing, eh, secara yakin ni, eh, ini kita sebut secara yakin lah, nampak ketisan air kencing masuk ke dalam baldi, walaupun tak berubah di sisi mazhab syafi'i, lah dia. Eh, sebab Sebab cukup syarat, Iaitulah air sedikit Kemudian eh, bersentuh ataupun dimasuki oleh najis eh, Walaupun tiada perubahan Tetapi uh, Ada pengecualian Najis yang dimaafkan eh, Antaranya Yang dimaafkan Pada situasi air yang sedikit Sekiranya dimasuki oleh bangkai-bangkai serangga eh binatang-binatang yang ni seranggalah biasanya yang tidak ada darah maksud tidak ada darah ni kalau kita apa disebut skillnya aindash syaqqi udwin minha skillnya dicabut ataupun di apa di potong anggota tubuhnya tu tidak mengalirkan darah jadi tidak ada kitaran darah dalam badan dia contohnya dia seranggalah lah, eh? macam lipah apa nyamuk dan sebagainya tu kalau kita apa cabut kaki tu turun darah tak ha, tak tak turun darah ha, dia kategori serangga ni lah eh cabut apa apa kaki lipas eh, tak berdarah eh, cabut kepala dia tak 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 mengalir darah ha, eh, itu dipanggil binatang-binatang mala sailah <tuh> yang tidak ada baginya nafs nafs di sini maksudnya darah eh, tidak ada darah yang mengalir ketika di dicabut anggota tubuhnya. jadi binatang-binatang begini, semut, serangga dan sebagainya, kalau dia mati, dia akan jadi bangkai. Bila bangkai, dia adalah najis. Jadi bila masuk dalam bekas kita, dalam bekas air kita, cawan kita dan sebagainya, kalau ikut kaedah tadi, najis waqa'a fil ma'il qalil. Najis masuk dalam air sedikit. Jadi macam mana jadi najis dia? Ah, tak jadi najis. So, sebab yang ni, yang dikecualikan, yang, yang dimaafkan. Tapi dimaafkan pun dia ada syarat dia lah. Syarat dia yang terutamanya, janganlah dengan perbuatan sendiri dan juga jangan sampai berlaku perubahan. Maksudnya kalau kita sendiri, kita nampak semut tu mati, kita piangkap angkat kita yang baling masuk lancawan. Ha, Mutan lah. Sebab apa? Sebab dah tak dapat kemaafan. Sebab hilang syarat, mesti bukan dengan perbuatan perbuatan manusia. Jadi semut tu dia masuk dalam bekas air kita lepas tu dia berenang-renang dia mati. Kita pun tengok ah ni bekas ni air sedikit. Ada bangkai. Najis ke tidak? Tidak najis. Sebab sebab najis tu di dimaafkan. dimaafkan ni dimaafkan pada air eh. Dimaafkan pada pada air. Lalat contohnya serangga apa-apa terbang jatuh masuk dalam baldi kita. Oh, Ustaz, baldi ni ayak tak cukup dua kolah. Ini ni ada bangkai ha, tak kita tahu yang ni dimaafkan sebab apa sebab binatang binatang yang termasuk dalam senarai binatang yang dimaafkan eh? jadi binatang yang dimaafkan tu kita sebut yang sekiranya yang dicabut anggota tu tidak ada darah yang mengalir eh, serangga lah biasanya kategori serangga binatang binatang yang kecil ni al hasyarat ni okey itu yang dimaafkan dan syarat yang kedua mesti juga jangan sampai berlaku perubahan lah ha, kalau sampai apa dalam baldi tu apa apa berumun lalat bangkai lalat sampai ayak pun dah jadi hitam dah itu dia dah jadi dikira mutan najis lah sebab apa sebab walaupun najis bangkai lalat itu dimaafkan tetapi jumlahnya yang banyak sehingga berlaku perubahan pada air tetap dikira mutan najis hmm. itu berkaitan dengan air yang sedikit jadi air yang sedikit hukum am dia ialah kena saja najis walaupun tiada perubahan akan menjadi air mutan najis kecuali bagi najis-najis yang dimaafkan iaitu salah satunya yang banyak yang kita akan hadapi ialah serangga-serangga ni itu dimaafkan dengan dua syarat tadi bukan dengan perbuatan sendiri bukan dengan perbuatan manusia dan juga tidak berlaku perubahan akibat kemasukan uh, najis tadi baik itu kalau situasi air yang sedikit air sedikit baik wal kathiru Adapun air yang banyak ya wal kasiru adapun air yang banyak la yanjusu tidak menjadi hukum najis tidak akan berubah menjadi hukum Tanajis illa iza taghayyara ha, melainkan sekiranya berlaku perubahan sekiranya berlaku perubahan ini kelebihan air dua kolah air dua kolah ni bila masuk najis sekalipun tetap tidak akan meng apa mencabut ataupun menghilangkan sifat mutlaknya tidak menghilangkan sifat suci dan tidak menghilangkan sifat menyucikan itu selagi tidak berlaku perubahan eh pada air tadi dan perubahan itu perubahannya illa idza taghayyaratuhu melainkan sekiranya berlaku perubahan pada rasanya launuhu eh pada warnanya aurihuhu ataupun pada baunya eh ataupun pada baunya kita tengok terjemahan dia kata apa air yang sedikit akan bernajis masuk bernajis akan berubah menjadi hukum najis eh air itu asalnya tahir mutahhir asalnya dia suci lagi menyucikan jadi masuk najis eh berkena najis dan najis tu najis yang tak dimakan maka bernajis maksudnya menjadi hukum najis ini yani air itu mutanajis masuk dalam ni kalau ayam tu kita tak boleh guna lah minum tak boleh makan tak boleh tapi boleh diguna untuk diberi eh, makan diberi minum pada binatang binatang peliharaan tu tak ada masalah untuk kita kalau percik kena baju dan juga apa tak boleh bawa semayang sebab tu air mutan najis hukumnya sama seperti najis dari sudut inilah dari sudut ini jadi air yang sedikit akan bernajis ni menjadi najis disebabkan najis jatuh ke dalam air kita dah sebut masuk jatuh tu bukan masuk tenggelam eh, kalau kata terkena terberut, apa, bersentuhan dengan air tadi dan tak tenggelam sekalipun tetap dikira sudah apa, dia panggil mulaqah tu, eh, katanya lebih tepatnya mulaqah, eh, bersentuhan najis dengan air itu sudah cukup untuk menjadikan dia eh, bernajis, eh, mutanajis meskipun air itu tidak berubah eh, walaupun air yang sedikit tu tidak berubah dia akan tetap dihukum sebagai mutanajis dan kita dah sebut pengecilan tadi. Air yang banyak pula. Adapun air yang banyak, air yang banyak, air yang lebih daripada kadar dua kolah tadi yang kita dah sebut ukuran dia tadi, tidak bernajis, ini yani tidak berubah menjadi najis. Apabila terkena sebarang najis, melainkan, dia ada ukuran dia juga, dia melainkan apabila berubah rasa air atau warnanya atau baunya. Dan perubahan ini salah satu sudah memadai untuk menghilangkan sifat suci dia. Uh, bukan mesti berubah tiga-tiga. Uh, perubahan ini, kalau berlaku perubahan, uh, walaupun cuma pada satu daripada tiga ni sudah menghilangkan sifat sifat suci nya jadi berubah menjadi mutan najis. Contohnya kita ada kolah, biasanya kolah hapsak ah ni kolah di masjid. Uh, okay. Jadi, kita bagi contoh nak bagi faham kan. Bukanlah nak suruh jadi kita tengok ada bangkai tikus di hujung kolah itu. ayat kita ni dua kolah dan lebih. Ini bangkai memang bangkai dan tidak dimaafkan sebab dia tikus ni kalau kita cederakan dia dia akan berdarah eh. Jadi tak termasuk dalam senarai serangga yang dimaafkan tadi. Jadi dia terapung kat hujung. Tapi bila kita main dekat kolah kita tu, kita duduk belah sini atau kita duduk dekat sekali situ pun dari segi hukum, yang kita bincang dari segi hukum bila kita tengok warna tak berubah. Bila kita letak di hidung kita tak berubah. Dan bila kita kumur pun rasa masih sama. Tiada perubahan. Hukumnya masih akhirnya air suci. Eh, airnya suci. Masih mutlak lagi. Sebab sebab air tu banyak kasir dan tiada berlaku perubahan. Eh, tidak berlaku perubahan. Itu yang kita sebut sebagai apa air yang banyak tidak berlaku perubahan. Tetapi kalau berlaku perubahan, kalau ha, dalam bab najis ni, kalau berlaku perubahan pada salah satu itu walaupun cuma sedikit, eh, kalau kita bau tu dia dah busuk. Ha, dah mula rasa, dah mula bau busuk. Ataupun kita rasa di lidah tu dah berubah rasa dah jadi dah dengan sebab najis itu telah memberi kesan pada rasa air tadi walaupun cuma sedikit. Ataupun warnanya dah jadi berubah dengan sebab najis tadi. Walaupun perubahan warna itu tapi perubahan warna disebabkan najis itulah. Perubahan warna pada air itu walaupun cuma sikit perubahan ianya sudah dikira apa sudah dikira mutanajjis eh, bagi air yang banyak ni. Eh. Jadi perubahan bagi najis tu cukup dengan apa dipanggil at-taghayyur al-yasir eh perubahannya sedikit sudah menjadikan sesuatu air itu, ni yani air dua kolah tu sudah dikira sebagai mutanajjis najis. Eh, mutanajjis. Selagi tidak berlaku perubahan dia akan ada kekuatan dia. Eh, air dua kolah ni dia ada kekuatan ni dia mampu men, apa, menolak najis selagi tidak berlaku perubahan maksudnya kalau terpercik najis air kencing dan sebagainya kemudian tidak berlaku apa-apa perubahan air kekal mutlak air kekal suci ataupun kita apa air mutan najis dalam baldi kemudian kita tuang semula ke dalam bekas dua kolah dia akan membalikkan balik hukum suci balik ini kelebihan ini kelebihan air dua kolah air dua kolah air mutan najis air mutan najis eh yang dikumpul dan digabungkan bukan najis eh? kita kena faham eh? bila sebut najis eh, dalam istilah najis ni najis tu hak yang najis tu air kencing tu najis ha, tahik manusia tu itu najis yang ini memang tidak ada jalan untuk dibersihkan tak ada jalan ok eh, ma'un najis eh, ma'un mutan najis ialah air air yang masuk padanya najis jadi dia panggil hukum mutan najis ha, yang ni yang kita bincang bila kita gabung ataupun kita masukkan balik dalam bekas yang lebih daripada dua kolah ianya akan mengembalikan balik sifat-sifat suci dengan syarat tadi, dengan syarat tidak berlaku perubahan, bila kita gabung-gabung, begitu jugalah kalau kita gabung air Mustamal dan sebagainya hanya akan, bila cukup dua kolah dia akan balik-balik pada hukum hukum mutlak balik baik, itu perbincangan tentang persoalan bagi kategori air air yang sedikit dan air yang yang banyak. Uh, tapi kalau kita tengok tambahanlah, eh, tambahan dalam sebahagian kita. Eh, dia akan pecahkan bukan sekadar air sedikit ataupun air banyak. kita akan bincang dari sudut air yang apa? yang apa? berubah dengan benda yang suci, air apa yang berubah dengan sebab apa? apa perubahan dengan sebab mustamal itu dalam sebahagian kitab yang lainlah eh, dalam kitab kita ni tidak dinyatakan. Ha, jadi dengan kadar yang ada ni cukup untuk yang kadar kitab ni kita dah sebut eh, perbezaan di antara air yang sedikit dan air yang banyak eh, dari sudut ukuran kita dah terang tadi. Yang keduanya kita dah sentuh sedikit tentang dari segi hukum eh dari segi hukumnya eh hukum yang berkaitan dengan air yang sedikit dan juga hukum yang berkaitan dengan air yang banyak. Jadi untuk apa minggu depan insya-Allah kita akan ambil sikit sentuh tentang uh, air yang berubah dengan sebab apa mustamal dan juga berubah dengan masuk padanya benda-benda yang suci. Ini kita akan sentuh sikit insya-Allah minggu depan lah sebelum kita masuk tajuk sebenarnya kewajipan eh perkara, perkara yang mewajibkan mandi. Eh, wallahu alam. Uh, terima kasih kepada semua yang bersama pada petang ini. Insya-Allah kita berhenti sekarang ini dulu. Aku lu Wa hadza al-azim li wa lakum. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين جزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته